Selamat datang semua. Hari ini kita nak kupas satu topik yang saya rasa sangat penting. Kita akan tengok beberapa alatan praktikal untuk uruskan cabaran macam ialah mood yang tak menentu atau rasa risau. Anggap je ni macam titik permulaan untuk anda jaga kesihatan mental. Pernah rasa macam tu? Kalau pernah percayalah anda tak sendirian. Rasa tersekat ni sebenarnya satu pengalaman yang sangat lumrah. Kita rasa macam asyik ulang benda yang sama je kan? Dan nak keluar daripadanya tu, fuh, bukan main susah. Okey, benda ni ada nama. Ia dipanggil kitaran ganas. Macam mana ia berfungsi? Macam ni. Bila kita rasa down, mulalah datang fikiran-fikiran negatif kan? Lepas tu, bila dah fikir negatif, kita pun jadi tak ada mood nak buat apa-apa. Nak jumpa orang pun malas. Dan, bila kita tak buat apa-apa, ha, rasa down tu jadi lagi kuat. Nampak tak? Ia satu pusingan yang tak berhenti. Jadi, macam mana nak putuskan kitaran ni? Ha, di sinilah terapi kognitif tingkah laku atau CBT masuk. Dengan nama macam gempak kan, tapi jangan risau. Senang cerita, anggap je CBT ni macam satu toolbox atau kotak alatan. Dalam tu ada macam-macam strategi praktikal. Bukan nak salahkan diri kita, tapi nak bagi kita power untuk ubah corak-corak yang tak sihat ni. Okey, untuk guna alatan ni kita kena faham sikit asas dia. Jom kita tengok model ABC ni untuk faham macam mana sebenarnya minda kita berfungsi. Ha, yang ni ini paling penting. Boleh dikatakan ini aha moment dalam CBT. Dengar betul-betul ya. Sebenarnya bukan satu situasi tu yang buat kita stres, tapi tafsiran kita atau cara kita fikir pasal situasi tu. Di sinilah letaknya kuasa kita untuk berubah. Wow, kan? Model ni sebenarnya senang je. A, B, C. A tu untuk situasi, apa yang jadi. B pula untuk kognisi, maksudnya apa yang kita fikir secara automatik pasal situasi tu. Dan C adalah kesan. Kesan ni ada dua. Satu, apa yang badan kita rasa, macam jantung laju ke, berpeluh ke. Dan satu lagi, apa yang kita buat, tingkah laku kita. Tiga-tiga ni berkait rapat, macam rantai. Jom tengok contoh sebenar, Linda. Okey, situasi A dia pergi ke kedai. Tiba-tiba pemikiran otomatik B dia datang, eh, aku nak kena serangan jantung ke ni? Fikiran tu terus buat badan dia rasa, C, jantung berdebar, panas, sakit dada. Dan apa dia buat, C, dia lari keluar dari kedai. Nampak tak kitaran tu berfungsi dalam situasi risau? Okey, contoh kedua, Mike. Situasi A dia, dapat panggilan dari mak dia. Pemikiran B dia, tak ada siapa pun kisah pasal aku. Kesannya, C, dia rasa letih, cepat marah. Dan tindakan dia, C, dia mula jauhkan diri dari keluarga. Sekali lagi, nampakkan macam mana fikiran tu terus bagi kesan pada perasaan dan perbuatan kita. Persoalannya sekarang, macam mana kita nak lawan fikiran-fikiran macam ni? Jom, kita tengok alat yang pertama. Okey, kita dah sedia untuk alat pertama? Jom jadi detektif minda. Misi kita adalah untuk siasat dan cabar semua fikiran-fikiran automatik yang selalu kacau kita ni. Caranya ada tiga langkah mudah je. Satu, tangkap fikiran tu. Bila dia muncul, terus tangkap. Dua, cari bukti. Macam detektif betul, kumpul fakta. Bukan agak-agak ya, tapi fakta. Dan yang ketiga, lepas dah ada bukti, barulah kita cari pandangan yang lebih seimbang. Nak lagi senang faham? Bayangkan kita dalam mahkamah. Fikiran negatif kita tu, dialah yang kena bicara. Dan kita, kita ni hakim. Tugas hakim apa? Cari fakta yang kukuh kan? Bukan dengan cakap-cakap kosong atau ikut perasaan je. Jom kita cuba. Katalah fikiran kita cakap, aku takkan dapat kerja punyalah. Okey, Hakim, apa bukti yang menyokong? Mungkin satu je, aku tak dapat kerja yang ni. Tapi, apa pula bukti yang menentang? Fikir betul-betul. Eh, dulu aku pernah dapat kerja. Aku dapat panggilan interview ni pun dah satu hal. Lepas tu, penemuduga tu ada bagi feedback positif sikit. Ha, nampak tak? Jadi, sebagai hakim yang adil, apa keputusannya? Pemikiran yang lebih seimbang bukan cakap, "Oh, aku hebat." Tak, tapi lebih realistik. Contohnya, "Okey, aku gagal interview kali ni, tapi aku pernah je dapat kerja sebelum ni." Rasa dia lain kan? Fikiran macam ni kurang sikit bisa dia. Baiklah, dah selesai dengan fikiran. Sekarang, alat nombor dua. Yang ni kita fokus pada bahagian tingkah laku atau perbuatan kita. Sebab kadang-kadang, cara paling cepat nak ubah mood adalah dengan ubah apa yang kita buat. Ada satu peraturan emas untuk teknik ni. Ingat ya, ikut rancangan bukan perasaan. Ulang sekali lagi, ikut rancangan bukan perasaan kenapa sebab bila kita tengah down mood kita tu penipu motivasi selalunya datang lepas kita mula buat sesuatu bukan sebelum jadi ikut je plan Logik dia macam ni je. Bila murung, kita jadi malas. Tak nak buat apa-apa. Bila tak buat apa-apa, kemurungan tu makin menjadi-jadi. Kan dah masuk kitaran ganas balik. Jadi untuk patahkan kitaran ni, kita kena sengaja schedule atau jadualkan aktiviti. Tak kisahlah aktiviti tu bagi kita rasa seronok ke atau rasa accomplish sikit ke walaupun sikit je. Nak mula macam mana? Cuba buat jadual. Bahagikan aktiviti kepada tiga jenis. Pertama, aktiviti rutin. Benda-benda harian macam mandi, masak, kedua, aktiviti yang menyeronokkan, hobi ke, jumpa kawan ke, dan ketiga, aktiviti yang perlu dibuat, macam bayar bil. Cuba seimbangkan ketiga-tiga ni dalam jadual mingguan anda. Dan ini sangat penting, tolong mula kecil-kecil je. Jangan target besar-besar terus. Tak payah tunggu rasa nak buat tu datang. Cukup sekadar rancang, okey, esok aku nak jalan kaki 10 minit. Itu dah cukup bagus. Tindakan kecil macam inilah yang akan bina momentum. Okey, kita dah nak sampai ke penghujung. Jom kita bungkus semua yang kita dah belajar ni, jadikan ia satu plan yang boleh kita guna untuk masa depan. Ingat tau, semua ni adalah kemahiran. Macam belajar naik basikal. Lagi banyak kita berlatih, lagi cekap kita. Jadi, rangka tindakan kesejahteraan ini ibarat pelan peribagi kita untuk pastikan kita terus berlatih dan untuk jadi rujukan bila kita hadapi hari yang tak berapa okey. Cuba luangkan sikit masa, fikirkan soalan-soalan ini. Apa yang paling membantu? Macam mana nak teruskan? Siapa boleh kita cari untuk sokongan? Apa matlamat kita? Jawapan kepada soalan-soalan inilah yang akan jadi pelan peribadi anda. Ia tentang cari apa yang paling kena dengan diri anda. Dan untuk menutup perkongsian kita hari ini, saya tinggalkan anda dengan satu soalan. Tak perlu fikir benda besar-besar, okey? Cuma fikirkan apakah satu, ya, satu sahaja tindakan kecil yang positif yang boleh anda rancang untuk esok. Itulah dia. Itulah langkah pertama anda untuk putuskan kitaran dan mula bergerak ke arah yang lebih baik.